Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alex, this one is Ha. So bagaimana dengan hari anda hari ini? Sebab hari ini saya nak tunjukkan kepada anda semua satu menu yang memang saya dah pernah buat satu ketika dulu, iaitu kita nak buat kuih tradisional yang dipanggil sebagai epok-epok. Ada orang panggil dia karipap, tapi saya tak panggil dia karipap sebab kita tak menggunakan kari dan juga pap. So kita panggil dia kat Johor ni, kat kawasan selatan dipanggil sebagai epok-epok. So hari ni kita nak buat satu menu epok-epok yang lain. Sebelum ni saya dah buat menu sardin punya epok-epok. Tapi hari ni kita nak buat vegetarian punya epok-epok. Ada cheese dengan bijirin-bijirin, dengan ada soya sebagai protein. Jadi kepada anda yang vegetarian, boleh cuba saya punya resepi bagaimana saya menyiapkan epok-epok vegetarian my version Portu Jawa. So now, tanpa membuang masa, let's check it out this video, this recipe. Also look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan. Tapi yang ini saya tunjukkan bahan untuk kita buat inti, dia punya filling dia dulu, okay? So as you know, today we want to make epok-epok vegetarian my version Portu Jawa, or in English they call Asian Puff Vegetarian's version, okay? Version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Okay, firstly we need this one is a soya bean, soybean ataupun kacang soya. Atau di Endon dipanggil sebagai kedelai, kacang kedelai. Kita rendamkan dulu sebelum kita rebuskan dia. Kita nak buat versi vegetarian, so kacang ni memberikan sumber protein kepada kita punya puff kita, okay? This one is a button mushroom ataupun cendawan butang secukupnya. I love this one is a shiitake mushroom ataupun cendawan shiitake. We soak it. This one is a dry one. So kita soakkan, kita rendamkan sampai dia lembut until it's soft and tender. And this one is a cibola atau onion bawang Holland secukupnya. Kacang merah dalam tin ni, this one is a red bean ataupun orang panggil kidney red bean. Satu tin ni cukup untuk kita inti kita. One is our garlic, kita punya bawang putih kita secukupnya. This one is our carrot, kita punya lobak kita. And this one is our black pepper, lada hitam secukupnya dalam satu pinch dan satu cubit. Dan ini adalah lada benggala merah. This one is optional. Ini bekas masak saya. Ada separuh lagi sayang kita buang. Kita chopkan sekali, kita boleh jadikan dia sebagai inti kita, okay? Juga adalah separuh cream cheese yang masih ada baki dekat icebox saya, dekat peti ais saya, dekat kulkas saya ada separuh lagi. So daripada kita buang, kita boleh jadikan dia, kita gaulkan dia jadi inti, ada rasa cheese sikit, okay? Cream cheese dalam half lah, separuh. And this one is a spring onion, daun bawang secukupnya, okay? Okay, also this one is a cornstarch, tepung jagung secukupnya untuk kita kentalkan kita punya inti kita supaya tak berminyak-minyak sangat. Adalah corn, jagung manis. Yang ni saya dalam peti ais, dia sejuk beku, jadi saya rendamkan macam ni. Secukupnya lah. Isi jagung manis ni yang telah kita rendamkan. Okay. Sweet corn. Itu saja. So now let we cook. Mari kita masakkan dia, okay. This one is we boiling the water. Kita rebuskan air. Masukkan kita punya kacang soya kita rebuskan dulu. Add in little bit of salt, sikit garam untuk dia kembang, untuk dia lembut masak. Kita masakkan dia sampai dia lembut, sampai dia masak. Lepas tu kita toastkan, kita angkat, okay? So now we take this one is kita punya mushroom, kita kena potong-potongkan sebab kita nak chopkan dia, nanti masuk dekat mesin chopper tu tak boleh halus pula So kita potong-potong lah agak saiz kecil. So, kita punya shiitake mushroom kita potong juga supaya kita boleh chopkan dia nanti. Alright. Like this. Macam biasa, spring onion ni pun kita potong-potongkan ni, okay? So sekarang kita nak chopperkan kita punya bahan-bahan kita, inti kita. Setelah kita punya garlic, kita punya bawang putih kita masukkan. And this one kita punya bawang Holland. Epok vegetarian. Kita punya cendawan kita yang telah kita potong-potong tadi, kita chopperkan sekali. Kita masukkan sikit-sikit lah. Buat 2 kali pun tak apa. Sebab chopper saya kecil. And then we cover up, kita tutupkan dia. Chopkan dia. Okay. Dia dah lumat Nampak tu. Ni dah boleh jadi inti kita. So now we preheat this all, kita panaskan minyak ni. Bahan-bahan yang telah kita chopkan tadi, kita masukkan. Masukkan sekali dengan kita punya lada benggala yang telah kita chop. Black pepper. Kacang soya yang telah direbus ataupun kacang kedelai. This one is soybean after we boiled, soft and tender. Buang kulit ari-ari dia sekali
Mixing well, kita adukkan. Okay. Look at this, dia dah masak ya, dah super dry macam ni. So kita masukkan kaldu cendawan ya, serbuk cendawan secukup rasa. Inti mesti kena ada rasa manis-manis sikit, kasih gula. And mixing lah, adukkan. One is our corn, kita punya jagung kita masukkan. Dan kita masukkan red bean ya. Ini memang dah masak, jadi kita masukkan last sekali ya. Kita punya kacang merah kita dalam tin ni ya. And we mixing well. Okay. Spring onion, daun bawang. Look at this, dia dah sebati ya, dah sekata, rasa dia pun sedap, cukup manis, cukup rasa. Pakai kaldu cendawan tu tak payah letakkan garam sebab dia dah ada rasa kat situ ya. Sebagai agent pelekat dia, kita letakkan cornstarch, tepung jagung ya. Alright, so kita gaulkan sebati ya. Sekarang dia dah sebati macam ni, dah melekat antara satu sama lain macam ni. Dan kita masukkan cream cheese kita ya. Cream cheese ni biarkan dia melting dengan tak payah pakai api ya, bagi dia melting dan kita gaul-gaulkan dia, okey. Like this. Okey. Cheese nanti kalau kita letak dekat peti ais, nanti cheese ni dia akan membeku, dia akan melekatkan lagi kita punya inti kita ni, okey. Kita boleh siapkan kita punya dough kita, tapi kita kena masukkan peti ais dulu supaya dia agak mengental. So ini kita punya inti kita after semalaman dekat peti ais in the refrigerator. One night in refrigerator is quite like this, dia dah membeku macam ni. So senang untuk kita jadikan dia sebagai inti. Kita nak buatkan kita punya dough kita, okay. So kalau dough curry puff ni saya menggunakan 500 gram 500 gram all purpose flour, tepung gandum 500 gram. This one is a margarine around 1 cup 1 cup margarine. Dan air garam suam kuku secukupnya. Kita nak meltingkan kita punya margarine kita ni, okay. So this one is a melting margarine yang masih panas, is hot. And we pour into our all-purpose flour. Kita punya tepung, kita tuangkan sikit demi sikit, okay. So sekarang kita ulikan dia sampai dia agak bergentil-gentil okay. Like this. Right. Dia dah bergentil-gentil macam ni, dia dah berderai macam ni kan. Okay. Sekarang kita masukkan air garam sikit demi sedikit okay. Macam ni. Supaya dia menjadi dough So look at this, dia dah jadi dough Dah menjadi satu dough. Nampak tu. So dia dah sebati menjadi satu dough kita. Saya suka letakkan setengah jam dekat dalam refrigerator untuk dia agak mengentalkan sikit, bagi setting supaya senang untuk kita gelik nanti. So kita masukkan dekat peti ais setengah jam, okay. Selepas setengah jam, so kita dah boleh canaikan kita punya dough kita. So kita buat bulat-bulat kecil macam ni, so kita akan canaikan dia, okay. So sekarang kita terapkan dekat kita punya acuan kita, acuan epok-epok kita terapkan, letak atas ni. Macam biasa lah macam kita buat epok-epok biasa tu. Kita bagi dia punya inti dia. And now kita terapkan dia, okay. Like this, okay. Okay, like that. It's a very simple, right? Open it. Jadi dah kita punya satu, kita punya epok-epok kita, nampak tu. Nampak tu epok-epok kita, cantik kan? So buat semua
Nampak tu epok-epok kita ropol-ropol dia cantik kan? Alright. So sekarang dah siap kita punya epok-epok kita dah cetak. Nampak ni ya, tersusun cantik ni around 2, 4, 6, 8, 9. Ada 9 ketul kita siapkan dulu, kita kena gorengkan dulu. Sebab kita nak shooting untuk mukbang, okay? Kita kena siapkan semua sekali sampai habis inti ni Sampai habis inti ni, okay? So kita gorengkan dulu. So now we pre this all, kita panaskan minyak. Kita gorengkan kita punya epok-epok kita, okay? Ya, kita terbalik-terbalikkan dan kita gorengkan dia sampai dia golden brown, sampai dia masak, okay? So look at this, sampai ni dia dah warna golden brown. Warna golden brown, dia dah masak. So we take it out, kita angkatkan dia, okay? Okay, so now we take aside, kita ketepikan dan ready to be served. Kita akan hidangkan, okay? Dan kita gorengkan yang seterusnya, okay? Tada! So ini dia kita punya epok-epok. Epok-epok bukan sebarang epok-epok. Hari ni kita buat vegetarian epok-epok ataupun puff vegetarian, okay? Bukan curry puff, sebab kalau curry puff kena ada curry. Ini bukan curry, ini menggunakan cheese. Okay, nampak tu inti dia dengan dia punya kulit puff dia yang memang sedap, memang lembut, dan inti dia nampak tu vegetarian dan cheese. So now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Ini adalah kita punya epok-epok. Epok-epok, ada lagu epok-epok daripada Mimi Roma tu. Epok-epok, lagu epok-epok kan. Orang dulu panggil ni sebagai epok-epok. Ya. Epok-epok macam ni lah, macam curry puff, tapi kita tak guna curry, jadi kita panggil dia epok-epok kan. Ini adalah vegetarian punya epok-epok. Ada cheese dalam ni dan bijirin sebagai protein dan juga satu menu yang berkhasiat. So tanpa membuang masa, marilah kita makan apa yang telah kita masak pada hari ni, okey? Sedap. Dia kena cuba resepi sebab memang sedap. Dia punya inti dia ada sweet sikit, ada cheese. Bila dah campur cheese dan sweet tu, memang berair kat mulut, memang sedap. Digoreng jangan sampai terlampau hangus. Dan kulit pastry dia memang sedap. Kita ambil satu lagi. Kosong. Enggak. Dia punya cendawan dia. Rasa dia cendawan citaki. Tak usah nak cakap. Kalau anda tak cuba sendiri, anda tak tahu. Ikut resepi saya, anda akan dapat macam ni. Jadi, yang sedap, boleh dijual. Satu biji RM1. Sebab dia ada cheese. Mahal sikit. Sebenarnya idea nak buat epok-epok vegetarian ni sebab saya dekat rumah kadang-kadang suka makan cemilan, tengok video, tengok movie, DVD, layan Netflix ke kan. Jadi tak ada menu-menu macam makanan ringan. Jadi kalau kita buat macam ni, kita simpan dekat frozen, kita jadikan dia sebagai epok-epok frozen. Satu makanan yang berkhasiat, tidak mengandungi bahan yang menggemukkan, malah soya tu memberi khasiat yang bagus, bijirin bagus untuk kita punya digest kita. Sibuk je. Ada apa tu? Filter ni kan, bibir kan. Boleh nampak flawless. Dan juga macam merah-merah pakai lipstick kan. Yang penting okey apa?
habis sebiji. Saya kalau makan tak cukup. Ini saya buat sampel. Yang lebih tadi saya akan buat teruskan, buat menyambung kita nak. Kan? Kita sambung buat dan kita simpankan dekat fridge, dekat sejuk beku. Bila kita nak makan, kita goreng. Kita goreng 5 ketul, 3 ketul sambil tengok TV. Okay? So, kepada anda semua, di samping tu anda boleh simpan. Manalah tahu kod-kod ada saudara mara nak datang ke, sahabat anda nak datang, boleh gorengkan. Jadi, tak payah nak beli kuih-kuih kat luar. Kuih yang kita buat sendiri ni, rasanya lagi sedap. Ada cheese. Beli kat luar kadang-kadang bukannya sedap. So, kepada anda semua, terima kasih kerana telah menonton. Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wan Isa, untuk anda semua. Bye!